ฮัลโหลสวัสดีค่ะฮัลโหลการ์ดมาขับรถมาอุทุเอนอลปุ๊ดดีบิดโอเคคิดจะนับว่าท็อปปี้ฮอกโอเคคิดจะนับว่าท็อปปี้ฮอกมินิท็อปปี้ฮอกจะได้คิดถึงสิ่งคิดจะอาจจะเลเบคุรังแต่ตัวดูว่าจะเป็นแปดเทอร์เมมาเทอร์ยังคิดจะอาจจะรีวิวฮาลีอีเน่So this is the matter yang pertama. This is how it looks like. So let's try. Oh, so this is how it looks like on my face. But I'm very the classy, very the net boy, you know, like net boy. Jangan bully saya, saya budak baik. Awak nak bully saya? Jangan bully lo, tak baik mah. Macam tu, nampak. Kita moving on to the next spectacle. Fakir jenis macam ni je, kau nak siapa benda murah kan? Next, kita try.This one. Aloy mana ha? Cun malu cun. Ini dia macam yang my spec ni tau. Tapi dia ada putih bawah ni. Nampak tau? Ni macam kolian, tapi tak berapa kolian macam tu, okay?Tapi apa-apa pun saya sangat puas hati, very recommended. Okay, cubalah untuk beli di kedai ini. Jangan lupa. Yang ini ya, awak cakap sama lu, awak tak banyak tipu, awak cakap betul mah. Ini ya, banyak cantik, awak tak tipu. Kalau awak tipu, masuk api melaka. Awak macam budak tolia, you know tolia?Nampak tak dia ada warna hijau di sini, aduh banyak cantik. Nampak macam budak tolia kan? Annyeonghaseyo, annyeonghaseyo, dehaesimida. Ah, yeppeuta? Ah, yeppeuta. You know, I have no chance. 안녕하세요, 나 바다 외길 즐거워 믹스 양을 지켜. 다비 아빠분 사이 많은 슈퍼, 사이 많은 슈퍼.Yang terakhir ini, wah banyak suka juga. Ini ada macam mahal. Macam, beli dong. You know, like, for OOTD, banyak cantik. Wah, lu siapa? Nampak lu anak-anak gua, cantik. Wah, wah tak mau sama lu. Kenapa lu mau sama gua?我他妈，我你啊，俺那同你啊，路啊路那么难用啊，哎呦，我他妈了！什么 ？What are you doing？ Yes。哦，我有在追上吗？一星期吗？亲家。来 ，go go go go。Bye bye, itu saja untuk video kali ini. Terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi.